Okay guys, benda yang paling leceh sekali pakai kereta elektrik dekat Malaysia ni, kalau ada 10 company charger, korang kena install 10 app juga dalam phone korang. Ada app yang pakai membership, ada yang terus link dengan credit card, ada juga yang kena reload kredit dalam dia punya e-wallet. Leceh lah. Yang lainnya, DC Handal ni. Tak ada app langsung, bayar pakai credit card je. DC Handal ni dia partner dengan Auto Bavaria, BMW punya dealer paling besar dekat Malaysia. Baru sekejap dia ada 45 charger semua DC dekat Malaysia ni. Ada dekat Lembah Klang, Penang, Johor, Melaka pun ada. Nak pakai charger ni senang je. Park kereta macam biasa, tapkan credit card dekat tengah ni, lepas tu terus boleh charge. Yang terminal ni boleh ambil Master, Visa, Samsung Pay, Apple Pay, Google Pay, semua boleh. Nak receipt pula, boleh masukkan phone number lepas tu dihantar terus kat korang lepas siap charge. Okay guys, korang suka ke tak DC Handal punya open payment system ni? Bagi komen kat bawah.